Assalamualaikum. Hari ini saya nak membincangkan satu topik yang kita beri nama sebagai Tanah Rizab Melayu ataupun in English kita panggil dia sebagai Malay Reserve Land. Baik, lately you ada dengar kan ada banyak isu tentang Tanah Rizab Melayu. Jadi sedikit sebanyak you all kena tahulah apa yang dimaksudkan dengan Tanah Rizab Melayu. Tanah Rizab Melayu ni maksudnya adalah pemilikan khusus hanya untuk orang Melayu Islam sahaja maksudnya tidaklah termasuk kepada orang-orang yang bukan Islam bukan berkenaan Melayu Islam orang-orang apa asli Sabah Sarawak juga tidak boleh memiliki tanah rizab Melayu. Jadi tanah rizab Melayu ni hanya boleh dimiliki ataupun hanya boleh dibeli atau boleh dijual ataupun boleh dipajak hanya untuk orang Melayu sahaja. Selain daripada itu tidak dibenarkan sama sekali. Okay, saya bagi contoh. Katakan Pak Hamid ada sebidang tanah yang terletak di Bangi berkeluasan 2 ekar. Okay, Pak Hamid beli tanah ni 10 tahun yang lepas which is 2015. Dan sekarang ni selepas 10 tahun 2025 Pak Hamid bercadang untuk menjualnya lah sebab dulu Pak Hamid beli pun adalah untuk investment. Jadi masa Pak Hamid beli masa tu harganya murah saja sekitar RM60,000 dan sekarang dia dah berganda lah. 100 lebih ribu ringgit. So, jadi Pak Hamid nak jual dan Pak Hamid juga setelah diiklankan dia dapat tiga prospek buyer. Yang pertama tu namanya Mutu, yang kedua tu Alan dan yang ketiga tu Danny. Okey, boleh tak ketiga-tiga mereka ni beli? Okey, daripada ketiga-tiga tu Mutu meletakkan harga yang tertinggi And then Alan dan seterusnya adalah Danny Danny adalah prospect buyer yang letak harga yang paling rendah lah Antara tiga orang tu Jadi sekarang ni persoalannya Bolehkah ketiga-tiga mereka membeli tanah Pak Hamid ini okay, Pertama sekali Mutu lah kan Mestilah kalau ikutkan dari segi tingginya harga tanah tu yang proses bayar nak beli tu ikutkan mutu lah kan Tapi boleh tak mutu ni beli tanah Pak Hamid tu Yang berstatus tanah Rizab Melayu Jawapannya tadi ikut definasi Hanya orang yang berketurunan Melayu Islam saja yang boleh beli Jadi dalam kes ini memang uh, mutu tidak dibenarkan lah Sebab mutu bukannya berketurunan Melayu Mutu dari keturunan India So how about next? Alan Begitu juga Alan pun tidak layak untuk memiliki tanah tersebut Walaupun Alan letak harga yang tinggi Tapi dari segi definasi tadi Hanya boleh dibeli, dijual, dipajak kepada orang Melayu Islam sahaja Jadi dalam kes ini Alan pun tidak layak So the last tinggallah Danny Tapi sebelum tu Danny ni macam mana? Boleh tak dibeli? Ha, so jadi Pak Hamid kena check lah dan make sure Danny itu dari keturunan Melayu dan beragama Islam kalau iya barulah dia boleh beli. Tapi macam mana Pak Hamid nak tahu Danny ni adakah dia berketurunan Melayu dan beragama Islam? So jadi Pak Hamid kena cek check dari surat beranak Danny Dari situ barulah dia boleh pastikan yang Danny itu adalah ber berketurunan Melayu dan beragama Islam dan layak untuk membeli tanah Pak Hamid tersebut. Okey jadi sekarang ni uh, you all dah faham kan definisi tanah rizab Melayu tu. Jadi bila orang nak membeli tanah rizab Melayu tu bukan sahaja pada harga kan. You tak boleh tengok semata pada harga. Pertama you kena tengok kelayakan dia iaitu hanya mereka yang berketurunan Melayu dan beragama Islam sahaja yang boleh beli. Selain daripada tu dah tak layak kan. Okey so jadi uh, saya harap Uh, saya punya information hari ini sedikit sebanyak dapat memberi input memberi pemahaman kepada you all okey sekarang ni nasihat saya you kena upgrade your knowledge dalam hartanah dari masa ke semasa you start daripada basic information walaupun you belum lagi membeli tanah belum lagi memiliki sebarang property you kena uh, Start daripada ilmu tu lah Sebab mungkin sekarang you tak nak beli Mungkin akan datang after few years You dah ada keuangan yang agak stable You nak beli kan untuk family you Untuk uh, untuk tim tempat tinggal you yang lebih selesa Kan ataupun kadang-kadang orang tu mungkin tak beli Tapi disebabkan kematian ibu atau ayah mereka Dan mereka mewarisi property tersebut Dan sedikit sebanyak juga You all kena ada ilmu dalam bidang hartanah supaya you tidak ditipu sebab ramai scammers di luar sana yang buat penipuan dalam bidang hartanah ni so you all kena berjaga-jaga dan pastikan you all ada ilmu sekurang-kurangnya ilmu asas dalam bidang hartanah saya harap uh, nasihat saya ini dan juga info-info yang saya bagi ini dapat memberi manfaat kepada semua sekian